So hari ni remaja dengar kata akan live bersama salah seorang gadis viral yang pernah dihina oleh netizen, iaitu Sobah. Hai Sobah. Hai. Sehat ke? Sehat, alhamdulillah. So macam kalau korang follower remaja pun, kalau nak tanya apa-apa dekat Sobah pun, korang just komen je kat bawah, nanti Sobah akan jawab, kan? Ya, betul. Sobah tengah buat apa tu? Mencari cari. Cari apa tu? Cari spek mana pula hilangnya. Oh, okay. So macam Sobah, kalau macam follower remaja yang tak berapa kenal Sobah lagi, boleh tak Sobah macam perkenalkan diri dulu? Okay, saya Sobah Rajai. Umur saya 21 tahun. Saya berasal dari Bagan Datuk. Oh, Bagan Datuk. Okay. So sekarang stay dekat Bagan Datuk lah. Haa, setiap bagian itu. Oh, so sebab macam remaja kontak awak sebab kan baru-baru ni awak viral kan dekat media sosial semua. So macam kita orang pun macam interested lah, macam nak tahu daripada daripada awak sendiri kan, sebab kita macam tak pernah kontak. So boleh tak cerita apa sebenarnya yang berlaku sebelum ni? Mula-mula hari Rabu yang lepas, dalam pukul 1 lebih macam tu, saya buat live dekat TikTok. Lepas tu, sementara saya nak tunggu follower saya naik, saya akan sembang-sembang dulu, set up untuk barang saya, make up apa semua. Lepas tu, sebelum make up pun dah ada orang cakap pasal saya. Cakap tak payah make up lah, apalah. Saya pun buat tak tahu je lah. Lepas tu makin followers dah naik semua, saya teruskan make up. Saya mula-mula make up. So Sobah memang suka make up lah dekat TikTok tu? Haa. Saya suka make up dekat TikTok. Buat live dekat TikTok semua. Oh. So macam macam ada ke belajar make up ke just macam just share je make up dekat TikTok tu? Saya belajar make up dekat YouTube. Dekat YouTube saya. So macam yelah, lepas netizen cakap macam tu semua kan. So macam apa pula perasaan Sobah masa tu? Sebab masa video tu macam Sobah macam ada makeup, lepas tu lap. Lepas tu macam ada menangis sikit macam tu kan? Eh tak. Sebenarnya lepas saya makeup tu, saya dah terima kecaman pasal muka buruk. Lepas tu lepas habis saya makeup, saya buang terus makeup. Sebenarnya saya tak nangis tau. Saya buang makeup. So macam, sebab ada macam netizen cakap, oi nangis lah apalah. Tak ada. Ada orang cakap ni, kecantikan sebenarnya kita adalah kecantikan dalaman kita. Betul-betul. So macam, apa pula pendapat Sobah tentang cantik? Cantik tu kita tengok daripada segi apa? Cantik tu kalau bagi saya, kalau rupa kita cantik tapi dalaman kita tak berapa nak cantik, macam tak okey jugalah. Maksudnya kena dalam cantik, luar pun kena cantik juga. Macam apa pula pendapat Sobah tentang macam dekat Malaysia ni kan orang selalu suka sekat body shaming. Tengok orang tu sikit dah kutuk, suka hati dia nak kutuk macam tu kan. So macam apa pendapat Sobah? Baik, pendapat saya, bila orang suka yang jenis yang suka kecam ni, dia akan mungkin dia suka kecam orang tapi diri sendiri dia tu macam perfect sangat lah sampai nak kata-kata orang macam tu. So macam ada komen ni, dia cakap akak Sobah, maafkan tak orang yang kutuk akak tu? Saya dah maafkan dia orang sebab saya pun tak ambil tindakan apa-apa. Saya dah maafkan dia orang lah. So tapi lepas tu macam Sobah ada rasa down ke apa ke macam? Mula-mula masa dia cakap tu saya ada rasa down sikit lah. Lepas tu saya saya fikir sampai bila nak down kan. Lepas tu saya saya terus ni lah, buat tak tahu. Before ni macam pernah tak ada orang bully Sobah macam ni? Ada juga tapi Sobah buat, Sobah buat tak tahu je. Yelah. So macam apa Sobah nak cakap dekat pesanan Sobah dekat orang yang dibully dan orang yang suka bully orang ni? Okay. Sobah nak pesan dekat korang, bila korang kena kena body shaming, kena apa, cyber bully ke apa, korang kutuk korang ke, korang jangan ambil benda tu macam korang rasa down ke apa ke. Korang ambil kata-kata tu jadi pembakar semangat korang.
korang buktikan apa yang korang minat tu, macam maksudnya korang boleh buat apa yang korang minat. So macam ada soalan daripada Faiz Aiman ni, dia cakap, so Bas suka tengok makeup selebriti tak? Siapa dan kenapa? Saya suka tengok makeup selebriti yang macam Muah Bella ke, Alha Alfa. Sebab dia orang punya makeup tu macam cantik, macam cantik lah, cantik. Kalau macam selebriti, itu kan macam makeup artis kan? Kalau macam selebriti pula, kan dia orang selalu juga buat makeup-makeup tu. So, Bas suka siapa? Selebriti saya suka. Siapa eh? Alah, banyak sangat lah suka. Tak tahu mana satu. Semua suka. So macam lepas yang macam viral video yang buat live tu, lepas tu ada Muah makeup kan Sobah kan? Betul-betul ada. Macam mana dia contact Sobah? Lepas tu macam mana boleh start nak makeover Sobah tu lah? Mula-mula yang makeupkan saya tu Shakira, akak Shakira, Muah Shakira. Designer baju saya tu Abang Azim. Okay, Abang Azim mula-mula contact saya. Dia tanya, okay ke, boleh ke nak pergi ni, sekian-sekian. Lepas tu saya bercakap, okay boleh. So kita terus pergi ke Kulim, photoshoot dekat studio semua. So apa perasaan Sobah lepas di makeover kan, orang cakap cantik, ramai ni juga cakap cantik, comel. So macam apa perasaan Sobah lepas rasa, tu? Saya rasa seronok lah bila orang cakap yang kita apa benda positif lah, komen positif lah. Jenama makeup yang Sobah suka guna? Oh, jenama makeup yang saya suka brand apa dekat Sephora, brand Huda Beauty. So memang akan guna lah Huda Beauty kalau Sobah buat live tu. Memang saya akan guna Huda Beauty. Ni orang ni dah tanya, rasanya macam follower ni dah tanya dua kali dah. Dia kata apa maksud nama Sobah Rajai? Sebab unik dia cakap. Oh, apa maksud ni? Maksud dia, nama saya Nurul Jalatu Sobah. So maksud dia cahaya syurga pagi. Oh, ingat macam Sobah Rajai tu macam akak pun ingat dia macam nama komersial ke apa ke, tapi memang betul lah itu nama tak, Sobah. Tak adalah. Sobah tu nama pendek, selalu orang panggil kan sebab senang. Sobah macam ada orang tanya ni, minggu ni Sobah buat syuting lagi ya? Untuk apa ya? Minggu ni tak ada syuting sebab sekarang kat sini tengah PKPB. Oh, so tak adalah syuting. Lepas kes yang viral-viral tu, macam live Sobah ada apa-apa perubahan tak? Macam banyak orang contact ke? Adalah perubahan. Bila lah ada perubahan. Perubahan tu dari segi macam mana ya? Macam Sobah, macam ada orang tanya berapa kali Sobah buat live makeup dekat TikTok tu? Dekat TikTok saya, sebab live TikTok tu dia baru dia tubuhkan. So adalah dalam 5 kali Sobah buat live dekat TikTok. 5 kali seminggu? Dalam 2 minggu 5 kali macam tu. Saya nak tanyalah, sekarang Sobah still belajar ke macam dah kerja ke macam mana? Oh, Sobah sekarang duduk dekat rumah, jaga mak. Lepas tu jaga anak buah. Kalau Sobah dapat peer review, Sobah buat peer review lah. So macam nak tanyalah, experience Sobah syuting minggu ni dengan Azim, itu syuting untuk apa ya? So apa orang kata tu, apa trans, apa ke namanya tu, macam apa yang nama dia? Ya, itu syuting. Itu syuting dekat mana? Tunjukkan bakat lah. Itu Sobah syuting dekat gambar dekat Kulim. Ya, itu pun macam makeover juga ke apa? Macam makeover jugalah. Tapi kan Sobah macam, kan macam orang banyak body shaming, body shaming semua tu kan. Macam tak ada tak Sobah rasa macam Sobah nak buktikan dekat netizen yang yang diorang tak boleh cakap macam tu. Patutnya kalau orang cakap pasal body shaming ni sebenarnya tak boleh, sebab kita pun tak tahu dia punya bila kita cakap macam
kita sakitkan hati orang tu tau. So bila orang, kita sakitkan hati orang tu macam tak bagus lah. Bagi sobat lah, tak bagus. Kak nak tanyalah Kak, selain macam remaja, media mana lagi yang call sobat untuk interview sobat personal? Ramai tak? Setakat ni ramai jugalah. So macam sobat kata sobat dekat Bagan Datuk kan? So macam PKP dekat Bagan Datuk PKPB eh? So macam mana keadaan dekat Bagan Datuk sekarang? Bagan Datuk sekarang PKPB. Dekat Bagan Datuk alhamdulillah semuanya okey, macam biasa. Orang pun ikut SOP, nak keluar pun pakai mask. So macam ada tak aktiviti sobat terganggu dengan PKPB sekarang? Sekarang macam terganggu juga. Adalah sikit. Sebab orang nak tangkap gambar kan, tapi tak boleh, tapi tak apa. Aku rasa macam line sangat tidak memberi kerjasama dengan kita. So macam akan bagi soalan last lah kan. So macam apa yang sobat nak cakap lah dekat netizen dekat luar sana. Atau remaja yang luar sana yang selalu kena bully. So apa nasihat sobat? Okay, nasihat sobat dekat korang semua yang kena macam sobat. Korang teruskan. Korang jangan dengar kata-kata orang. Ambil tu jadi satu pembakar semangat untuk korang. Kalau korang tak ada kawan dekat sekolah, tak apa. Okay. Jadi ada family, ada keluarga yang memahami kita pun dah cukup. So, satu lagi soalan ni daripada follower remaja. Dikata akak sobah masih buat lagi ke live selepas apa yang berlaku pada akak. So sobah saya buat live lagi tak? Buat lagi? Saya buat? Oh, buat lagi lah. Kak rasa macam line ni semakin memburuk. So, takpelah kita end dulu. Nanti apa-apa kita akan contact balik. Okay, untuk semua follower remaja, saya daripada Tim Remaja ucapkan terima kasih sebab korang korang tengok. Dan kepada Soba, thank you sebab sudi live dengan kita orang walaupun line tak berapa nak elok. Nanti kita sembang lagi. Okay, boleh. Terima kasih, Kak. Stay safe. Jaga diri. Bye-bye. Jaga diri juga.